You're not so low. Oh, no. I'm killing the backline. Oh no, I'm getting hit, I'm getting hit. Kill his train. Dia lawan orang lain je. Bagus lah. At least tak adalah jumpa team sama. Meluat juga jumpa team sama. Last game bagi map bongok. Naya pun mantuk ni. Hebat lah. Radin tak tidur lagi. Bawa kereta dekat pak, dekat 300 km lah ni. Hmm. Adik Kuala, Kuala Kangsar. Kita pergi ke penjara merata-rata tempat lain pula. Gila lah. Mengantuk ni bawa rasa mengantuk. Pengit main. Badan tu penat tapi mata tak, mata tak nak pecah. Remi kopi pun tak minum orang ni. Macam. Kan tak ada high ground. Roho. Run ho. Don't take the middle. Just wait, just wait. Oh jelas. Do not solo. Oh, no. I'm killing the backline. Oh no, I'm getting hit, I'm getting hit. Lah, mercy. Dia ada pergi tumbuk Reinhardt. Ada pakcik sebelah. Nampak Reinhardt. Nampak Reinhardt tu. Tapi dia macam, oh, okay Reinhardt, hello. Somebody, oh no, I'm getting hacked, I'm getting hacked. Lawak betul lah. Dia dah micro sleep. Oh, dah. Main game pun micro sleep pun. Kenapa kau beli ke nama suara ni? Oh, go Rick, go Rick, go Rick. Just only one take the point. Oh, this Rick. Taking the point, okay. Apa tu? Pemurah? Low. Full, hammer down. Hammer down, hammer down, careful. Apa tu buat? Low. And Moira as well. Moira, Moira lu. Rehat on point. Genji lah si. Parabo. I'm getting hacked. Moira lu. Hammer run. Tayar dengan New Jin on the way. Baik lah. Tak ada apa. Baru nak menang ni. Kebel. They have some breath. Nay. Welcome back, Sir Aslantia. Hope you will enjoy this day. Check it. Come on.
Try to kill the high ground. Ya Allah, langsir je gitu saya pura be. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wey lan, apa kamu? Mana datang? Wih, saya perlu rabi tapi saya tak boleh tumbuk dia jauh. Aduh. Dang it. Bagus ke berjalan hari ni lan. Tolik. We can deck this point. Excuse me. Ragu makin teruk pada hari itu lah. Lagipun saya jarang dah main interaktif. I'm just taking a break from most of the interactive game sebenarnya. Kena deflect tai ayam. I'm getting hacked bro. Careful, Samurai's gonna touch. Mawe. Kenapa bang? Sebab saya busy buat benda lain. Saya susah nak last sebelum siang dah. Pagi dengan saya susah sebab I'm busy doing other things. Banyak urusan lain bulan ni. Boleh ke ni? Tapi tu lah, start esok mungkin okey lah kot. Nak contest ke? Try? Kita tak nak? Ya, we can. Datang. I'm getting hacked. Aduh, dia guna yang betul di field tu untuk saya. Bro. Dah lah balik lah kita ni. Take the point, don't rig. Take the point, or else we need rig in the. What is it? In the front. Rig always taking the point, man. Kenapa aku pakai teruk dari itu? Rasanya sebab kena warning hari itu kot. Yang avatar tu yang problem tu. Ada warning sebab ke avatar tu. This guy cannot die. Batis kanan. Oh dia. Saya kena 26 kali kena. Oh gang, dia one. Rasa sebab tu kot dia kacau algorithm terus sampai sekarang. Kiri. Gigi lah sih. Bro, the immortality fail. Strange. Sombra in the back. Sombra solo bro. Wey, terima kasih datang melawat lah. Mantap lah. Go, don't take the point. Lan mantap Lan. Semoga dimurahkan rezeki kita selalu Lan. Just staggering. Oh, I swear man, stop killing me. Somewhere on the right. Tulemong. Dah, kenapa kita mati ni? Mati. Oh, that. Just hold the third point. For this. You can hold this point. Eh, ada ulti ni. Attach je. Ada. Oh, no. You can hold this. They have EMP, I think. Alah! Tang low.
Susah tak baik pokok ada wah. Oh penat je game ni, what the heck bro. Ribu-ribu je link nantuk sangat ni. Dia macam mana satu healing, mana satu damage. Damage pun tidak. Apa betul lah dia ni. Oh, dia mana tu? Takut. Aduh. Expect. Naik turun. Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.